Okey, maths. Maths. Okey, saya tambah lagi satu sikit. Sikit je. Yang pertama kita ada median. Yang kedua kuartil pertama. Yang ketiga kuartil ketiga. Dia ada lagi satu namanya julat antara kuartil. Macam mana nak kira julat antara kuartil? Julat antara kuartil adalah perbezaan. Perbezaan maksudnya apa? Tolak. Di antara antara kuartil, tolak. Betul? Betul? Kuartil ketiga tolak kuartil kedua. Ada ke kuartil kedua? Mana ada kuartil kedua? Kuartil pertama. Jadi julat antara kuartil untuk ogif ni adalah kuartil ketiga berapa? 21 tolak kuartil pertama 12. Jadi berapa? 9. Ha. Boleh? Senang tak? Ha, okay. Kalau senang, buat yang lagi satu jadual tu.